especially orang macam you dengan I Betul. kita on social media kan orang komen kita ada kadang, ruang terbuka kita buat buat ha. tak baca <laughs> tapi hati tu dah tergores sebenarnya aduh hati tu dah tercala kan <laughs> Selamat datang ke Perkesho. Nama saya Nisakil, pengacara anda. Yang mana dekat episod ni kan, kita nak sembang-sembang, kita nak mengupas orang kata bukan kupas bawang, ah bukan nama membawang tetapi kita nak berbual mengenai apa yang terkini, apa yang trending, topik-topik yang saya rasa hari-hari boleh relate dengan diri kita juga atau mungkin dengan orang sekeliling kita juga. Dan kita tahu kalau buka social media banyak sangat topik-topik yang tengah up ataupun tengah panas sekarang ni. Tapi untuk memanaskan lagi keadaan bersama-sama dengan saya. Jom kita nak persilakan Riz Saidon. Hai. Hai. Assalamualaikum. Riz, apa salam? Alhamdulillah, sihat? Sihat, Alhamdulillah. Ha, hari Masa ni macam-macam. Eh, -macam, macam, saya, saya <laughs> sihat. Alhamdulillah. Macam-macam kita nak borak. Dan topik kita hari ni saya rasa agak dekat dengan awak lah ya. Betul. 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 Awak... Topik tu rasa macam saya diserang ni. <laughs> Tapi tak apa, saya akan backup backup. Hold the fort, ha, hold betul. the fort. Ha, tak kena dengan saya lah mungkin sebab saya ni daripada generasi milenial. Ayo. Ha, ayo, awak <laughs> awak nak kata saya tua ke? So maksudnya awak betul nak serang saya lah. Eh, tak adalah, kita nak membincangkan je. Saya cuba nak memahami orang kata apa uh, angle ataupun daripada sudut pandangan seorang Gen Z sendiri. Yang mana orang cakap topik kita hari ini Gen Z manja, banyak komplain. Ha, <laughs> nombor satu saya nak tanya awak. Ha, Mukadimah kita. Awak setuju ke bila orang kata sebenarnya Gen Z ni manja, banyak komplain lembik tak boleh itu tak boleh ini betul ke a uh, betul ke eh j eh mm -hmm. uh, gen z manja ni mungkin betul lah mm -hmm. tapi kalau malas banyak komplain tu semua dia dia subjektif tau. Malas oh. ni rasanya generasi yang semua-semua ni pun kita nampak juga orang yang malas. Mm -hmm. Ada juga misalnya kita dekat dekat kita kerja kat office kadang, -kadang jumpa je mm. yang the older generation macam mm. malas sikit. Ah. Ada je. Tapi Gen Z ni dia punya orang kata dia punya malas tu sebab kadang-kadang kita tunjuk kat social media, kita faham. tunjuk kita punya kerja, kita kom, kita tunjuk kita punya komplain, kita oh. we are very Gen Zs vocal are very lah. vocal. Ha, faham? Bila kita vocal orang dengar and ha -ha. orang tak biasa dengar. So, kau pergi kerja, kau pergi kerja lah. Kenapa kau balik kerja, kau komplain kan? Tapi kita duduk dekat zaman yang kita balik kerja, kita komplain. Kita nak pergi kerja, kita komplain. So, orang dengar, orang rasa macam eh, banyak bunyi lah Gen Z ni. Eh, ha. saya sebenarnya boleh relate ha -ha. at one point yang you cakap kalau uh, yang Gen Z sekarang ni dia lebih vocal mungkin dengan uh, kewujudan social media, I guess. Betul. Sebab uh. tu dia... Awareness kan yes. So bila kita aware Kita tak tahu pun Orang uh, milenial dulu Kerja macam mana mm -hmm. uh, Baby boomers Baby <laughs> boomers Zaman diorang Diorang kerja Diorang balik yeah. Diorang baca surat khabar lah, Gen apalah. Y Gen X Kita tak tahu Diorang balik Diorang cakap apa So that's why Kita tak rasa Kita tak nampak Apa yang diorang luahkan Kalau nak cakap Z ni, uh -huh. Kita banyak meluah Ya yeah. uh. Maknanya dengan Adanya platform You guys macam ada uh, apa Tempat untuk You guys luahkan uh -huh. Frustration and everything Macam saya milenial Jangan terkemur saya <laughs> <laughs> macam saya Milena, saya bayangkan eh, kalau saya dekat uh, zaman yang ada banyak apa outlet uh, outlet betul? untuk meluahkan ataupun berkongsi rasa, saya saya akan buat kot. Paling-paling ha, ha, pun dulu kita ada apa? Kita ada MySpace. Ha, ha. Uh, itu paling lama lah I guess MySpace. Kita ada macam Friendster. You guys sekarang ada? Sekarang uh, ada Twitter, Twitter, ada TikTok, TikTok ada Facebook, Facebook. ada uh, Instagram. So semua tu outlet untuk ha, you guys. Tak, tak payah tunggu habis kerja, kadang-kadang tengah kerja tu pun, baca telefon jap. Uh, buat live. Asal lah bos aku. Aku ni macam ni Banyak betul kerja. ha, kan So Faham. It's just uh, Sebab We have the platform mm -mm -mm. So Tapi tak boleh nak deny lah Ada je lah. Malas. Mm -mm. Kalau malas-malas betul mm -mm. Uh -huh. Betul lah tu Tak boleh deny Malas tu kadang-kadang Datang dia, daripada dia, dia orang sebenarnya Betul Dia Dia sendiri. generasi ah. Cuma different generation ni Dia punya strength berbeza kot Faham Mungkin cara kita Te. orang kata pun meluahkan tu lain lain kot betul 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 uh, you guys macam vocal tak takut tak takut nak bagi tahu orang yang you have complain about things uh -uh. tapi macam kita kita dah diajar dan diasuh untuk tunduk untuk ikut mm -hmm. betul tak mm -hmm. oh tapi, rasa rasalah perbezaan tapi dia era ada, tu dia, dia ada pros and cons dia lah Aa, kan ah betul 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 okey cakap pasal pros and cons and you pun ada mention tadi pasal uh, contoh eh you tengah buat kerja pun you ada ruang untuk you complain and say something about it tapi macam mana kalau dengan gen z yang baru masuk kerja ni daripada peringkat awal tu kita dah nampak dekat social media Orang ni tak malu nak tunjukkan yang macam contohlah apply kerja uh, kadang apply whatsapp je uh, nak kerja uh, kena hantar ni ni alah susahnya pak tak nak uh, macam mana you you tengok adik-adik ni macam mm -hmm. mana ha I think it's a good thing satu macam mm -hmm. it works as a motivation lah mm -hmm. untuk dia orang punya peers kan mm -hmm. tapi uh, another thing kadang-kadang kita kita tak sedar benda yang kita tunjuk tu could be used against ah. us uh, kita panggil apa digital footprint kan yes betul sebab kadang-kadang gen z ni dia orang uh, ikut trend mm -hmm. so oh, kau buat, aku nak buat mm -hmm. uh, trend ni aku nak ikut semua dia aku nak buat tapi dia orang tak sedar yang dia orang pun at the same time dia building dia punya personal professional punya Betul? kita panggil portfolio. Ah. So bila kita banyak share semua benda, kadang-kadang mm. majikan dia check. Yeah. Kadang-kadang lah, our employer dia <laughs> tengok. Takut. So, so sebab tu dia mesti kena hati-hati. So kalau kita share semua benda, mm. kena filter juga ada benda tak boleh share. Yes. Tapi benda tu sebenarnya Okay Gen Z. Mm -mm. Gen Z not expert sebab mm -mm. Awan, dia macam awareness tu ada. Mm -mm. Sebab Gen Z ni dia membesar zaman yang teb, uh, telefon tu baru yeah. nak canggih. Betul. Tapi yang adik-adik kita ni Ha, ha ke anak cucu tak anak ha? anak aku dia dia orang punya dia orang punya dia orang membesar dengan telefon tu so ha -ha. dia orang lagi bahaya sebenarnya lagi advance ha, ha so ha. -ha. darjah satu dah berjoget semua kan takut ha, darjah -ha. so, dajah so dajah satu darjah dua itu itu, itu i think generasi yang kan lah, kan, yang a lot um, a lot younger kalau mm -hmm. macam contoh macam you sendiri lahir pada tahun yang saya rasa umur yang sekarang ni dah dah kena ataupun dah dah sampai masanya untuk masuk kerja contoh mm -hmm. you masuk dalam persekitaran profesional macam ni macam you masuk office ada boss ada orang-orang you perlu report. Kita selalu nampak dekat social media kan yang mereka ni selalu orang selalu macam tunjuk yang you know sikap-sikap yang tak baik. So that's mm -hmm. why people label Gen Z as manjalah, itu tak boleh ni tak boleh. You rasa macam mana as for okay. Gen Z untuk masuk ke professional settings? Mm. Tapi saya nampak kan Gen Z ni dia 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 suka dia nak work life balance. Mm -hmm. Dia nak work life balance uh, lepas tu dia nak gaji yang dirasa setimpal. Setimpal, yes. Itu antara isu yang Saya rasa main mm -hmm. lah. Tapi um, dia macam I agree mm -hmm. tapi at the same time I disagree sebab um, okay you nak work life balance mm -hmm. tapi at the same time bila you apply kerja tu Ya, you, you masih interview tu you, dah, you orang dah bagi tahu dah you kerja uh -huh. you macam mana apa semua sebab walaupun kita contohlah bos terkata kerja you 9 sampai 6. Yeah. Tapi kita nak balik pukul 6 tapi sebenarnya uh -huh. kita lupa yang kita kita ada kerja yang kita kena siapkan sebelum pukul 6 ni. Betul. So pukul 6 you nak balik tapi kerja tak siap, tahu lah balik. Betul. Dia macam <laughs> dia macam uh, bagi I lah personally, uh -huh. yes, you patut balik pukul 6 uh -huh. tapi you punya kerja tak siap. Uh -huh. So is that that is your capability sebab ai mm. pernah mm. dengar tau. last time masa ai uh, masa ai just, just for context lah ai sekarang mm. content creator. Mm -hmm. Tapi when i was working dulu eh uh, balik kena balik lambat sebab mm. kerja tak siap. Lepas tu boss cakap, you kerja you tak siap sebab you buat lambat. Mm. You kena laju sikit buat mm. kerja which is which makes sense. Betul. Tapi betul. disebabkan sekarang ni zaman orang berkongsi. Uh -huh. So kawan ai cakap, uh -huh. pukul 6 kena balik." So I pun rasa, eh betul juga, kan? gaji aku sampai pukul 6 je. Tapi hmm. tak juga, you punya KPI bukan you punya masa dalam office. Betul. KPI you ialah berapa banyak kerja you boleh siap. Habis kalau let's say macam you duduk office 2 jam tak buat apa, tiba-tiba pukul ha. 6, on, on, tak on boleh, kan? nak balik tak boleh lah. So, so ada lah pros and cons tu, kadang-kadang bila uh -huh. Gen Z ni complain kena balik awal lah uh -huh. apa semualah. Tapi diorang tak pernah cakap berapa, -berapa banyak kerja diorang buat ke apa ke, tapi... Tak dapat dinafikan lah. Uh. Yang ada je. Yang overwork, yes. Ada yang kerja terlebih. Ada yang boss memang kerah. Apa semua mm -mm. tu. Tapi at the same time. It depends lah. Mungkin. I rasa one of the biggest difference. Antara dua generation mm -hmm. ni. Ialah. Diorang punya personal goal tu. Faham. Gen Z ni. Nak enjoy, nak enjoy hidup. Nak travel lah. Apalah kan. Diorang rasa <laughs> macam. By 40, 40, 40-50 lah aku nak mati lah macam tu. Ayuh. orang <laughs> punya prinsip hidup tu. Maknanya tak nak kerja lah. 40 tahun tak nak kerja ha, dah. Tapi uh -huh. orang yang lebih uh, the generation, millennial kan. Millennial hmm. ataupun baby boomers ni. Dia orang memang nak capai kerja uh, uh, punya kejayaan tu. Hmm. Nak jadi CEO, nak jadi boss semua tu kan. So, Faham that's the difference goal. So I, I faham yang macam hmm. younger people dia orang nak work on their own, dia orang to uh -huh. be their own boss tapi sebenarnya ada benda yang dia orang kena lalui dulu before betul, that betul, stage. Betul. Macam bila you cakap uh, millennials and also maybe older generation dia ada different goal. Mm -hmm. You know, uh, macam kita mengaku lah ya eh, millennial ni kita diajar dan dididik untuk macam complete. You know, we complete the task, kita kena settle things tapi Gen Z ni mungkin pandangan dia, angle dia different thing you know mungkin you boleh katakan uh, pendap ataupun pendapat you lah eh kadang-kadang diorang ni bila diorang tak suka something atau masuk dalam situasi yang tak ideal dekat diorang punya expectation sikit-sikit mm -hmm. toxic sikit, -sikit toxic eh, bos aku toxic lah kawan-kawan uh, toxic lah surrounding toxic lah tapi sebenarnya is it really toxic ataupun sebenarnya toxicity tu pada diorang punya mindset je betul betul ha. uh, good good point lah ha. sebab ha. i rasa macam benda tu antara another benda yang diorang selalu bahaskan mm, toxic betul. workplace toxic mm -hmm. ni actually perkataan toxic tu kita dengar macam every other day je hari-hari yeah. orang murah hari kan? <laughs> tapi uh, honestly <laughs> level to toxic dah saya rasa semua tempat pun ada hmm. tapi and it's just an, in a matter of uh, satu hmm. betapa toxicnya how hmm. how how toxic how toxic is it level-level hmm. dia, level -level dia kan hmm. and second is how you handle it hmm. so sa kalau satu if it's not too toxic saya hmm. tak rasa pun macam tak adalah macam ada toxicity sikit kena quit ah dia macam dia okay. dia, dia satu toxic 20% quit ah, tak ah. boleh sebab dia tak ada uh, basically dia tak ada perfect workplace betul kita tak akan jumpa tempat kerja yang sempurna yeah. dia kalau kalau kata bos baik kalau kata eh. teammate okey, mungkin bos tak ok ah. kalau bos okey, mungkin teammate uh, mungkin teammate tak ok ah. tapi kadang-kadang ...department pak okay, ...department sebelah tak okey dia macam memang <laughs> dia you tak, you tak akan jumpa the perfect company so mm -hmm. sat, the most important thing i rasa you kena adapt betul tapi betul. disebabkan gen z generation saya mm -hmm. uh, dia macam satu tadi you ada sebut offline masa mm -hmm. kita borak you ada sebut pasal sabotage ke apa ah, eh ah. sabotage eh, bukan sabotage apa brainwash ah, brainwash sebut so, ah. brainwash, brainwash sebab dia macam banyak banyak discussion online ah, kita faham. dengar orang ni kata Uh, tempat kerja aku, tempat kerja aku, uh, balik tempat pukul 6, uh, bos aku baik, gaji aku tinggi. Benefit macam-macam. Ha, benefit macam-macam, uh. pantry penuh lah. So bila lah. saya rasa so, macam, eh aku tak nak. dapat pun semua tu, adakah tempat kerja aku toxic? Uh, ha. dia, betul dia macam, itulah yang aku nak, aku nak caw sekarang. Tapi kita tak sedar yang macam rezeki tu datang berbeza kan. Betul. Orang lain ada rezeki uh. yang lain. Tempat kerja ni benefit macam ni, ni semua. Betul. So macam, it's more to adaptability. Tapi tak ramai orang nak adapt, orang uh. just nak apa yang dia nak. Betul. So, generation Z ni dia macam... I, I want what I want. Ah. Tapi that's not how life works. Betul. Maknanya kalau benda tu tak capai dia punya... apa uh, Ideal thinking ataupun uh. macam... Macam cakap lah, dia nak apa yang dia nak... Nanti dia akan rasa, alah benda ni toxic atau tak uh, best. Tapi... Nak cakap toxic kan? Kadang-kadang mm -mm. rumah kita sendiri pun toxic. Betul. Tapi mm. tak adalah macam... Teruk sangat. Kadang-kadang mm -hmm. apa yang mak kita cakap, kita pun tak boleh Tak, tak boleh mm -hmm. nak grasp kan? Mm -hmm. Tapi tapi bila when when it is workplace dia orang rasa macam oh tak boleh toxic sikit aku cau. Ah ha, tapi itulah nak, orang kata apa Nak cari rezeki pun senang. Betul. Ha, tak boleh lah. It... Tak boleh lah ada masalah sikit je kita nak belah <laughs> kan. Itu yang hmm. kita nak cakapkan tadi yang mana uh, Gen Z bila dia orang nak macam jadi CEO macam sekarang ni hmm. semua nak jadi CEO, semua nak tayang duit dekat hmm. social media, hmm. semua nak tayang kereta besar, kereta mahal dekat social media. Tapi bila bekerja dengan orang, bawah orang dia orang macam rasa cakap, tak boleh lah aku tak boleh kerja bawah orang Toxic lah toxic lah bos ni toxic lah kawan-kawan sekerja tapi kalau dia jadi bos adakah orang bawah dia akan rasa dia toxic atau dia tak best ha hmm. tu lah dia macam hmm. uh, macam you sekarang you kerja sendiri uh, uh, kan uh, uh. you kerja sendiri compare you kerja dengan orang dengan you kerja sendiri apa hardship yang you know boleh uh, you compare betul dia dia macam kita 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 kadang-kadang kita tak nak go through Uh, macam kita tak boleh kerja bawah orang mm -hmm. Tak boleh disuruh lah Apalah mm -hmm. ni semua Nanti bila kerja sendiri Macam I, I transition from Kerja uh, Dengan company mm -hmm. Lepas tu kerja sendiri mm -hmm. Dia Dia lain tau Kerja company ni sebenarnya uh -huh. Kalau you tanya I lah I lagi uh -huh. prefer kerja kamp, Dengan company Sebab oh, okay. I ada rutin And memang boss I kata you, Ni KPI you Hari ni ini task you You uh -huh. kena buat ini ini, You kena handle uh -huh. project ni uh -huh. So ini, you ini. tahu apa nak buat lah hari tu uh -huh. So you kena settle uh -huh. You kena settle Kena guna otak Kena squeeze Tapi uh -huh. when you work on your own You kena set all semua benda tu. Maknanya kerja-kerja bos tu, you kena buat sendiri. Kerja-kerja you, tu, you buat sendiri. Ha, KPI tu, you kena set. Tas hari ni, you kena set. You uh. nak borak dengan client mana, you kena set. Projek apa, you kena cari. Betul. So, it's even harder. So, macam, tak ada pun jalan mudah apa semua tu. Betul. Tapi, itulah um, lah. Dia... dia kenapa I macam jawapan I macam I tak backup I punya generation kan eh? <laughs> I rasa, tapi, tapi tapi that's the truth lah I rasa yeah, I, I, I think, think you know. lebih memahami kot you rasa macam uh, at this point kita nak yakin kau orang macam it's not as bad tapi it can be bad as it's well it's not bad sebab uh. Ha. I rasa Among Masih my friends, ha. banyak je Gen Z yang ya, I okay. rasa. Mereka komplain tapi kerja mereka siap. Ha, ha, macam tu. Cuma the nature of Gen Z tu kot ha. ialah komplain. Betul. Aku Kita nak vocal lah, vocal. Aku ha. kerja siap tapi aku nak komplain. Ha. Ha, Tetap lah. Ha, hari ni aku ada 100 tas. Aku siap 100 tu. Tapi aku nak bagi tahu kau aku ada 100 tas tu. Ha, macam penat tu. lah. Aku ha, buat ha. ni susah tapi dah siap dah. Ha, ha, betul. Macam tu. Penat lah kerja tak aku tak sekolah bos aku. Tapi okey lah. Okay, Kerjalah since Gen juga. Z ni kan macam like lah very vocal and diorang ada outlet dan platform untuk diorang bagi tahu orang yang diorang penat, dorang mm -hmm. diorang tak suka kerja diorang but at the same time, there are people yang siapkan kerja ada golongan yang macam senang burn out. Diorang rasa macam oh aku burn out lah, I ada depression lah. So the depression card is easily being played. Senang Betul. sangat Betul. Dia orang hulur depression card tu. So for you is it right apa yang orang buat? Mungkin ada part yang memang bagus. I pun dah jumpa Jazzy yang memang sangat-sangat bagus. But macam mana dengan orang yang macam sikit-sikit burn out lah, sikit-sikit depression lah, sikit-sikit toxic lah, macam mana? Sa uh, satu, hmm. I rasa I don't think hmm. macam mental illness tu dia sebab sekarang hmm. kita dekat zaman yang kita punya kekuatan mental tu sebenarnya fragile betul kita hmm. tak kuat macam orang dulu hmm. mentally hmm. lah I rasa hmm. sebab banyak influence kita dengar orang cakap apa kat social media hmm. betul lepas tu kita dengar hmm. orang punya komen about ourselves hmm. so, Kita especially orang macam you dengan I kita betul. On social media kan orang komen kita Ada ruang terbuka. Kita buat-buat ha. tak baca. <laughs> tapi hati tu dah terguris Aduh. sebenarnya. Aduh. Hati tu dah tercalar. Ha. Tapi kita buat-buat tak baca. Kita kena, so, eh apalah. Benda-benda lah. macam tu, bila dia build up, mm -mm. dia senang lah untuk kita, our, kita panggil apa, kita lebih vulnerable. Betul, betul. Lagi senang untuk terguris hati. So, benda-benda uh, macam mental health ni sebenarnya, saya rasa kita hidup di zaman yang macam, kalau orang tu kata dia mm. dia punya mental health not doing well, mm -mm. Dia, dia orang tak menipu kot. Ah, hmm, okay, tapi, Okay, okay. At the same time mm -hmm. Benda tu you have to handle lah mm -hmm. Tak boleh lah tempat ni you Sebab mental health ni mm -hmm. Just because you quit Daripada satu tempat ni mm -hmm. Doesn't mean it, It's gonna get better The next day Betul uh, uh, So you kena pandai handle So mm -hmm. ada macam-macam Kita jumpa mm -hmm. Counseling I rasa paling penting Kita kena get help lah uh, Betul uh, Because some the, people Dia tak get help And benda tu jadi worse I kenal ramai sangat orang mm -hmm. Yang hari-hari Bukan hari-hari lah yeah. Tapi selalu time. Cakap mm -hmm. yang macam uh, Aku rasa aku depression mm -hmm. Aku macam uh, okay Macam rasa yeah. Ada yang cakap macam nak bunuh diri lah. Hmm. Tapi bila tanya nak jumpa terapis ke tak. Kadang-kadang nak bawa tau. Macam nak hmm. pergi jumpa kaunseling ke apa ke. Tapi tak nak. Tak nak. Hmm. So dia macam... Kadang-kadang orang je suka... This is bad lah. Hmm. Tapi I jumpa juga orang yang rasa macam... Dia punya personality tu lah aku depressed. Hmm. So dia suka nak hidup macam oh, tu. Okay personality ha. eh. Oh. So ramai juga orang yang macam tu. Orang yang macam uh, nak share online... Hmm. About hmm. dia punya mental disorder apa hmm. semua tu. So um, tak bagus lah. Tapi just because ada kita kita apa kita kata, kita kata, kita kata uh, janganlah sebab satu titik nila tu rosak susu yeah, apa susu selanga betul sebelanga. Susu, sebelanga. Betul, lah. <laughs> betul kerana nila se titik rosak ah, susu sebelah ah betul yang tu okey so um so kalau just because ada ramai orang yang just mm -mm. guna the mental health card mm. for the bad use kan tapi it's it is a real issue mm -mm. tapi betul. benda tu manageable sebenarnya kita kena just seek out to the right outlet lah betul for help. kalau you seek help awal-awal, cari minta pertolongan awal-awal, i rasa it's still manageable betul. i faham sekarang ni ramai yang macam dah start develop anxiety yang what not mm. and benda tu ada ada level-level dia tapi label at the same dia. time uh -huh. dia sebab dia sebab dia kita punya otak kan uh -huh. and otak kita ni capable of doing things yang kita uh -huh. manifest tak yes. uh -huh. so kalau kita rasa kita macam ...untuk fikirlah... ...hari ha. ni aku depress, ...hari ni kalau aku, aku depressed. Depress, kalau aku depress, ...benda itu akan ha. jadi. So sama macam... kita tahu tak orang cakap... Uh -huh. ...ada placebo effect tu. Uh -huh. Oh, okay. Ha, Dia macam... Uh, dia macam you think what you are ke? Placebo effect ni antara contoh yang... You are what you think. You are what you... Eh? You are what you eat. You are what you eat. So... ...placebo effect ni antara contoh... ...yang boleh bagi kat you kan? Uh -huh. uh, kalau benda ni... ...sometimes it happens lah... ...dalam uh -huh. medical field... You pergi jumpa doktor. Uh -huh. you cakap dengan doktor macam uh, I rasa uh, I I rasa I demam. Uh -uh. Tapi tak demam pun. Tapi doktor check semua tak demam. Tapi you beritahu doktor tu, tak, tak. Tapi demam, you rasa demam. You demam. demam, demam macam tu. So doktor tu akan bagi kat you satu ubat pil tu yang kosong. -hmm. Lepas tu dia akan cakap kat you, ah ubat demam. Lepas tu bila you balik, you makan, you akan cakap, oh, oh ada baik demam. Goh. So nama benda tu placebo effect. And it's just kita bagi tahu otak kita untuk buat apa so tak kita buat yang kita rasa okey. tak tu yang buat body kita rasa ha, so, apa yang so, kita fikirlah so bila kita bagi tahu diri kita yang macam hmm. oh aku buat sini nanti aku depressed dan hmm. aku buat sini nanti aku anxiety itu so, hmm. it tends to happen lah tapi the more you tell yourself that you're going to be okay uh -huh. it should be it's going to be okay lah mm Uh, jangan salah gunalah uh, Mental health card ni Sebab betul. we have Real mental health betul, patients betul. Out there Yang struggle Untuk orang kata apa Seek help ha. Untuk orang kata apa Tell the world Macam create awareness So Janganlah Adik-adik Kita, kita adik. jangan main-main <laughs> jangan jangan yeah. main Sebab Benda yang kita cakap tu doa. Betul, betul. Kadang -kadang If jadi... you rasa you are really ada mental health problem, seek help. Cari... Betul. Uh, cari pertolongan. Betul. Uh, okay. Cakap pasal burn out ni kan. Burn out lah, toxic lah. Itu tak kena, ini tak kena. Apa pesanan you dekat Gen Z dekat luar sana? Kalau betul-betul diorang ni burn out and they need help actually. Mm -mm. Kan? Mm -mm. Uh. Betul. So uh, burn out, toxic apa semua mm -hmm. ni kan. Dia... Uh, macam, macam saya cakap tadi awal-awal kan hmm. It happens to all generation Betul Tapi hmm. generation Z lebih aware tapi disebabkan lebih tunjuk je, ha. Lebih tunjuk Satu sebab orang faham mm -mm. Kita boleh google beli Betul. Aku afraid, Kenapa mm -mm. aku rasa macam ni mm -mm. Kenapa um, Badan aku rasa macam ni mm -mm. Kita tahu sebab anxiety Sebab stress mm -mm. So we know So generation And because generation Z pun aware mm -mm. Gen, gen Y jadi aware Millenial yeah. jadi aware so oh, so Aware ni sebab so makin-makin besar lah Tapi ha. just because you're aware Doesn't mean macam You kena guna kad tu forever uh, Aku tak nak pergi kerja hari ni Sebab sakit, sakit mental ah. Aku tak nak pergi kerja hari ni Sebab aku anxiety Tak boleh So kena seek Health. Betul. So I rasa macam Kalau you actually feel like Macam mm. Mentally mm -hmm. You tak kuat mm -hmm. uh, Ada problem semua mm -hmm. Jumpalah uh, Psychiatrist uh, Jumpa therapist Jumpa counselling mm. Kadang-kadang Company pun ada counselling Ya yeah, betul ha, Cakap pasal company. company ada counselling And Actually Selain daripada seek help Dekat macam professional Macam doktor and psychiatrist Semua tu You can also seek help From Pekeso You tahu tak Oh I tak tahu. Ya tak tahu. Tak Sebenarnya tahu. perkeso ada satu program uh, percuma untuk semua yang mencarum yang kalau mencarum. macam adik-adik Gen Z kita, rakan-rakan Gen Z kita ni bekerja di bawah majikan, mereka ni biasa automatically dah mencarum, mencarum. ha, mencarum ha. dengan perkeso. Kalau you bekerja sendiri macam you kita kan kena daftar sendiri, ha. carum sendiri ha. semua tu kan. Ha so selagi you pencarum bawah perkeso, you boleh uh, pergi kat program yang kita panggil sebagai return to work. Ah, uh, Basically, oh. macam rehab lah. Macam rehab. Uh, Macam rehab, kita nak tolong. Tapi at, let's say. sekali mental hmm. juga? Uh, ya, yeah, mental oh. pun ada yeah, juga. Kemalangan atau macam contoh lah, you kemalangan and then you uh, dah, dah settle physio and everything and then you nak get back to work. Dekat situ, you boleh dapatkan uh, bantuan dan pertolongan. So, kalau macam let's say, masih tak faham apa yang I cakap, boleh juga pergi dekat website Perkeso atau boleh pergi ke kaunter pertanyaan di pejabat-pejabat Perkeso yang terdekat lah. Uh, hmm, semua tapi, ada. Tapi I macam terkejut uh -huh. tapi saya I, I impress lah oh. yang macam uh, uh -huh. pakai so uh, uh -huh. macam ni dia macam kita panggil recognize yeah, mental betul. health yes. so siapa-siapa uh -huh. yang uh, macam ada Obviously, siapa kerja betul. dia mencarum pakai kan. Uh -huh. So, boleh seek help lah. Yes. Kalau you rasa sendiri kan, untuk generasi Z kan, uh, diorang um, ada this, this problems and everything, especially for those yang dah betul-betul didiagnose oleh doktor, you rasa program Rita Tuak ni akan uh, bagi ini apa orang kata apa impact yang baik tak untuk uh, Gen Z eh of course sebab mm. uh, satu bila you bila you dapat boleh dapatkan bantuan dari you know macam an institution like mm. Pegaso dia um, it, kita panggil apa dia macam you can actually get back on your feet mm. dia macam bukan main-main macam Betul. hari ni aku dia macam Bukan masalah yang tak ada jalan penyelesaian lah. Mm -hmm. So you... Macam bila kita sakit. Contoh bila mm -hmm. kita sakit. Kita panggil apa? Macam kita aksiden. Uh -huh, Kaki kita sakit. Mm -hmm. Dah tak boleh jalan ke mm -hmm. ataupun ambil masa untuk jalan. Mm -hmm. Eventually kita boleh jalan. Betul. Tapi uh. kalau kita sakit mental. Uh -huh. Kita tak seek help. Uh -huh. Kita rasa macam dia akan, baik, dia akan baik. Tapi dia tak akan baik sebenarnya. Tak. So bila you seek actual help. And uh -huh. bila pekeso bantu dengan benda-benda macam ni. Uh, eventually you akan okay. You boleh pergi kerja dan buat kerja elok macam orang lain. Yeah, and so I suka lah. bila you check out okay, for so also recognize mental health sebab awareness tu dah makin tinggi betul. and i rasa banyak institution and also company-company besar yang recognize this is a real problem for those yang dah di diagnosed uh, hmm. by doctors lah. Jangan self diagnose. I tahu kita boleh buat uh, this apa Das exam, uh -huh, uh, exam dekat online mental it's good health that exam. Betul. You, you ambil betul -betul. tahu pasal benda tu tapi it's better for you untuk pergi pada hospital and also pada mereka yang yang orang kata apa betul-betul lah Uh, untuk diagnose you untuk sahkan yes you have this atau yeah, uh, no you just stress you need rest uh, macam uh, tu uh, tapi okay. selain daripada return to work orang ada juga program power at work uh, ini program psikologi uh, program perkeso wellness responder at workplace lah ataupun dalam erti yang pendek power at work uh, bertujuan untuk uh, kita latih peserta dalam kemahiran asas perkhidmatan kita nak bantu mereka fokus kembali kembali pada kerja especially for those yang dekat top management lah uh, oh, yang um. ini ada banyak lagi perkara-perkara mereka akan bantu lebih in-depth dan sebagainya. Sekali lagi kalau nak dapatkan information boleh pergi dekat website Perkeso ataupun boleh pergi ke kaunter-kaunter Perkeso, di pejabat-pejabat Perkeso sekitar yeah. anda kan banyak. Office Betul. Perkeso KL saja ada berapa? Satu, ada dua. Satu satu Malaysia tu nampak je yes. Office Perkeso. Ah ada berjejer. Okey, saya <laughs> nak bagi tahu ah, dan ada banyak lagi bantuan-bantuan lain yang Perkeso bagi. Contoh dibuang kerja tanpa reason. Tiba-tiba ah, company macam tak naklah dah tak perlu pak. Tak nak pakai kau dah. Tak dah nak buang. dah buang. Ah <laughs> macam tu boleh juga uh, apply ada bantuan elon dan sebagainya. Sekali lagi information lanjut dekat Perkeso. Okeylah kita nak ucapkan terima kasih pada Riz. Terima kasih. Bersama-sama dengan Nisa untuk Perkeso episod kali ini kita bercerita mengenai Gen Z manja. Betul ke? Ah tapi kesimpulannya saya rasa it's not all bad lah kan. Dia ah. dia, dia, manja tu manja tapi at the same yes. time they can they can be useful yeah, lah. Ya, betul, We they can, can be useful. Be useful. Yes, uh -huh. kita yang dah uh, sedikit tua ni sedikit eh. Ah, bantulah dan guide lah mereka. So, terima kasih semua yang menonton. I really hope that I will see you guys on kita pun untuk episode-episode yang akan datang. Terima kasih Riz. Thank you so much. Terima bye. kasih semua. Bye bye.